Selamat pagi. Kita bersama lagi secara live dan eksklusif Hello Malaysia di Bernama TV. Satu topik yang cukup menarik sebenarnya akan kita sembang-sembang hari ini di Hello Malaysia dan topik yang kita pilih hari ini di Hello Malaysia ialah pas politik atau agama. Dan kepada anda yang sedang bersama kami menyaksikan secara langsung Hello Malaysia ini anda juga dialu-alukan untuk memberi pandangan dan juga pendapat. Dan sudah selah, hanya hubungi kami di 03 2693 7008. Baiklah dua tetamu yang cukup istimewa sudah pun berada di studio Hello Malaysia bersama dengan saya hari ini. Jadi uh, izinkan saya memperkenalkan dulu tetamu tetamu saya di sebelah kiri saya ini yang berhormat. Datuk Dr. Hassan Ali yang merupakan Presiden Jati. Jadi Datuk, kembali semula ke Hello okay. Malaysia. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan kita juga mengalung-alungkan seorang tetamu yang buat pertama kalinya muncul di program Hello Malaysia. Dan kita mengalung-alungkan yang berbahagia Ustaz Hassan Basri yang merupakan bekas ketua penerangan PAS Selangor. Jadi Ustaz, apa khabar? Alhamdulillah. Segak nampak Ustaz. Alhamdulillah. <laughs> Satu topik yang menarik sebenarnya Datuk ya, bila kita bercakap tentang PAS politik atau agama dan saya tertarik hati dengan perkataan politik atau agama itu. Apakah ada jurang sebenarnya yang memisahkan antara politik dan agama tu? Okey ya uh, pertama sekali uh, para penonton yang dihormati sekalian ya. Eh perbincangan pada malam ini saya fikir adalah menyentuh satu tajuk yang ya. amat penting dan kedua-dua di antara kami ini mempunyai pengalaman praktis ya. dan juga mempunyai sedikit kata orang ilmu uh -huh. oleh kerana kami berdampingan satu masa dulu dengan pas. Ya. Saya pun baru diceraikan daripada pas <laughs> baru setahun uh, beberapa hari yang lalu Betul. kan. Eh? Ya. Uh, sementara ini belum diceraikan lagi oh. <laughs> masih dalam pas. Oh. Okey. Uh, pertama sekali ya tentang sama ada politik atau agama kita kenal ...kena kenal hmm. apa agama dan nama politik. Hmm. Bila sebut agama, terutama yang kita faham agama Islam... ...sudah tentunya lah, agama Islam ini adalah agama yang bersandarkan pada wahyu. Hmm. Bila sebut wahyu dia ada nabi. Yeah. Bila sebut nabi yang menyampaikan wahyu ialah Jibril alaihissalam. Yeah. Dan uh, sudah tentu uh, pas apa ni agama namanya Islam itu mm. ada dogma dia. Dogma dia ialah al-Quran, bukunya ialah al-Quran. Yeah. Seperti juga Injil, yeah. seperti juga Taurat, seperti juga Zabur. Yeah. Dan uh, kemudian ada rukun-rukunnya. Uh, misalnya rukun Islam lima perkara, rukun iman enam perkara. Saya tak nak pergi yeah. banyak menyentuh di situ ya. Mm. Persoalannya sekarang ini, kalau kita mengatakan pas ini adalah agama saya rasa tak tepat, hmm. sama sekali tak tepat. Hmm. Tetapi kalau dikatakan PAS, cuba, cuba, hmm. cuba mengambil agama sebagai sandaran kepada perjuangan, hmm. saya rasa mungkin ada kebenarannya di situ. Hmm. Sebab itu, politik dan PAS pun sebenarnya, sebagai mana-mana parti politik, berdaftar dengan ROS. Uh, apa namanya registrar of society yeah. uh, dan uh, dan bila dia berdaftar dengan registrar of society biasanya dia adalah perlembagaannya adalah ahlinya mm. adalah kepimpinannya yang itu adalah pas mm. tetapi apa yang jadi masalah sekarang uh, sekawi mm. uh, di kalangan teman-teman uh, saya uh, masa saya bersama dengan pas masa saya bersama memimpin pas mm. uh, ini dia punya garis tu tak nampak jelas sama ada PAS itu politik sama ada PAS itu agama kadang-kadang dia melangkau uh, daripada sebuah parti politik dia dah jadi agama hmm. daripada agama dia jadi politik kadang-kadang uh, saya tak tahu dari satu juta sekarang ni satu juta ahli-ahli uh, PAS hmm. saya tak tahu uh, saya saya bukan nak mengendah-gendahkan pengetahuan pengalaman hmm. mereka tentang politik ataupun agama PAS hmm. ini tetapi berapa orang yang sebenarnya dapat memisahkan hmm. bahawa PAS ialah sebuah pertubuhan politik PAS hmm. Bukan agama pesi. Ini, ini, ini sangat penting. Dan yang kedua ialah setelah kita dapat mengetahui dan membezakan kedua-dua sudah tentulah hmm. amalan kita pun hmm. amalan yang terbahagi kepada dua tersebut walaupun hmm. percubaan sudah dibuat dalam dalam PAS memang nak meledak meletakkan Islam itu menjadikan Islam itu sebagai satu yang suprim hmm. yang paling di atas dalam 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 percaturan politik PAS hmm. tetapi apapun saya merasakan kadang-kadang nanti kita akan bincang lagi hmm. agaknya tindak hmm. tanduk yang diambil oleh penyokong-penyokong hmm. dan ahli-ahli terutama tamunya dan sebagainya kepimpinan kita lihat hmm. bahawa cuba membawa ahli-ahli PAS penyokong-penyokong kompas untuk mereka percaya bahawa PAS bukan saja ahli, ahli parti politik, PAS bukan pertubuhan politik tetapi PAS ada elemen kental elemen agama itu. Hmm okey menarik. Ya. Uh, saya nak berkongsi dengan apa uh, ni Ustaz uh, Hasan Basri, ya. landasan uh, perjuangan uh, PAS itu sendiri kalau kita ikut dari segi apa ni penubuhan dan juga sejarah perjuangannya ialah untuk mendaulatkan Islam di negara ini. Apakah ustaz uh, merasakan bahawa landasan itu masih lagi betul diikuti ataupun sudah lari sebenarnya daripada arah yang sepatutnya. Baik uh, sedang uh, penonton yang dirahmati Allah. Uh, bila bercakap soal landasan, uh, sebelum tu saya suka tertarik sikit nak, nak menyambung sikit Tidak, tentang Tidak. apa yang yang dibangkit uh, tentang apakah pas itu Islam hmm. uh, ataupun parti politik. Hmm. Uh, bila bercakap soal Islam, Islam itu adalah suatu agama Allah Subhanahu wa taala yang yang meletakkan prinsip akidahnya di sana. Ya. Maka bila bertanya tentang Islam dan parti politik, saya tertarik dengan satu hadis Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Apa itu Islam? Di mana Jibril alaihi salam bila mendatangi Nabi Sallallahu alaihi wasallam bertanya ya Muhammad akhbir. Wahai Muhammad, khabarkan kepadaku apa itu Islam. Hmm makari sanna nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan al islam yashhadu an la ilaha illallah anna muhammad rasulullah wa tuqimussalah wa tutizakah wa tasumur Ramadan wa tahajjul bait. Eh? lalu mengambil daripada apa yang disebut oleh rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama islam itu bersaksi bahawa tiada tuhan melainkan Allah anna muhammad dan muhammad itu pesuruh Allah wa tuqimus mereka yang mendirikan sembahyang wa tu tiz zakat mengeluarkan zakat wa tasum ramadan berpuasa di bulan ramadan dan menunaikan haji ke baitullah baik bila disandarkan dengan apa yang disebut dasar apakah pas hari ini masih lagi berpegang memang kita tidak nafikan dalam undang-undang tubuh pas itu sendiri sebagai sebuah parti politik ya. yang disebut oleh yang berhormat Dato' hasan tadi menyatakan parti yang nak meletakkan perjuangan Islam mereka awal penubuhannya nak menegakkan daulah ataupun menegakkan sebuah negara Islam mengambil daripada prinsip hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah ke Madinah tu al-Munawarah nak menegakkan sebuah negara Islam maka sebab itu dalam undang-undang tubuh PAS itu sendiri meletakkan bahawa di sana Al-Quran sebagai rujukan ha? hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rujukan kalimah Allahu akbar. Ini semua menggambarkan bahawa pas nak meletakkan tetapi kalau mengambil daripada apa yang disebut dalam perlembagaan dengan mutaakhir ini dalam suasana pada hari ini pas akhirnya menggugurkan kalimah daulah ataupun negara Islam kepada sebuah negara berkebajikan. Hmm dengan bersandar dengan semata-mata menyatakan tidak ada negara Islam dalam al-Quran. Hmm. Yang ada sebuah negara kebajikan. Maka lantas daripada apa yang kita lihat, mengambil daripada prinsip hmm. ataupun disebut daripada asas penubuhan PAS itu sendiri puluhan tahun, PAS bercakap soal negara Islam. PAS lidah-lidah uh, pimpinan dan penceramah tak lari daripada bercakap soal hmm. melaksanakan wuduk. Yeah. Undang-undang Allah dengan mengambil daripada ayat-ayat Allah wa amal diamkah kamu bima anzalallah fa ulai kahumuz zalimun barang siapa tidak berhukum dengan hukum yang telah diputuskan oleh Allah fa ulai kahumuz zalimun fa ilahu kayumul kafir macam-macam tapi hari ini kalimah kalimah ini sudah tidak ada maka kalau persoalan yang ditanya hmm. apakah pas hari ini masih lagi hmm. konsisten dengan dasar dan prinsip hmm. bagi saya tuan, tuan dia haji dia. jawapannya bukan kerana hmm. tidak itu yang menjadi asas tapi kerana hari ini apabila berbaik dengan sebuah parti yang jelas maka telah menukarkan daripada sebuah negara kebajikan, dan negara Islam kepada sebuah negara kebajikan. Jadi ini Masa. isu yang menarik, tekanan uh, politik tak dapat kita lari ya, sebenarnya Datuk. Ya. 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 Mungkin PAS sendiri terperangkap dengan apa yang mereka lakukan. Mungkin daripada asas perjuangan yang cukup apa ni uh, mulia yang cukup murni, yang cukup cantik tetapi kemudiannya tidak dapat dilaksanakan hanya kerana dalam Uh, satu pakatan yang mereka panggil pakatan rakyat. Tadi komen. Okey. Saya ingin uh, uh, juga sambung uh, dengan apa yang disebutkan oleh Fatul Sarasani hmm. tadi, kan ya. Uh, kenapa berlaku perubahan itu? Hmm. Kenapa berlaku keluar daripada landasan itu? Kenapa berlaku keluar daripada titik bertolak itu? Kenapa berlaku keluar daripada pengkalan itu? Hmm. Ha, itu di pengkalan, pengkalan. Uh, di mana pas ditubuhkan hampir 60 tahun yang lalu hmm. daripada zaman awal-awalnya uh, sampai manusia-manusia besar dalam pas. Hmm. Dr. Bahandi Halmi, Dr. Zulkifli Muhammad, hmm. kemudian kita tengok yang Am yang pertama kita kemudian ya, Datuk Fadil Noor sampailah kepada yang berikut yang berikut-berikutnya. Kita dapat hati yang dulunya kalau kita lapat sangat konsisten. Hmm. Saya um, bertemu dan biasa dengan almarhum Datuk Faldino. Tiap-tiap ya. kali pertemuan kita tak pernah cerita benda-benda yang remeh-remeh ni walaupun berdua saja. Hmm. Tapi yang kita cerita ialah negara Islam. Yang kita cerita ialah hudud. Yang kita cerita ialah bagaimana caranya menggunakan gelagang jihad bagi kita merealisasikan apa yang patut dilaksanakan itu. Hmm. Tetapi di akhir-akhir ini macam uh, macam boleh sebut Syakawi sebut dan uh, Ustaz Hasan di hujungnya tadi hmm. menyebut oleh kerana gagasan pakatan yang pas ingin menawan Putrajaya seorang-seorang dia kata tak boleh. Hmm. Seorang-seorang dia kata tak boleh. Hmm. Uh, siapa yang mengatakan tak boleh? Kajian mana yang mengatakan tak boleh? Kita hmm. pun tak berapa tahu. Hmm. Tapi Orang dulu-dulu, pemimpin dulu-dulu saya rasa, sampailah kepada Datuk Fadil Noor, hmm. tidak pernah mengatakan PAS tidak boleh. Bersaorangan tidak pernah tak boleh. Hmm. Mungkin gabungan yang mereka ada, gabungan yang lebih besar, perpaduan yang lebih besar, perpaduan umat yang lebih besar, hmm. yang kita dapati yang sekarang ini tidak mendukung lagi konsep perpaduan yang ada dalam kepala pemimpin-pemimpin terdahulu. Hmm. Nombor dua, Syargawi, yang saya nak sebut ialah, hmm. dalam, dalam PAS ini, ada kumpulan-kumpulan yang... Begitu kata orang mirip kepada perjuangan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hmm. Bahkan boleh katakan sebagai proksi-proksi kepada Anwar Ibrahim ada dalam PAS. Hmm. Yang ada orang mengatakan kumpulan Anwar Renas yeah. dan saya selalu mengatakan sebagai kumpulan parasit-parasit dalam PAS. Yeah. Okey, mereka ini adalah proksi kepada Anwar Ibrahim. Walaupun Anwar Ibrahim tidak di dalam PAS, tetapi dikatakan sering ditonjolkan bahawa dia sebenarnya secara jarak jauh menggunakan orang-orang yang ada di dalam PAS itu untuk hmm. mengubah pendirian PAS. Ini satu perkara. Dan yang ketiga saya nak sebut dengan dengan peranan di AP. Hmm. Uh, sa saya dalam dalam PAS dalam pimpinan pernah menjadi naik presiden PAS, hmm. uh, pernah menjadi uh, pesuruhjaya PAS negeri ya. Selangor selama 8 tahun begitu. Uh, sa saya dapati shift ini adalah disebabkan oleh kerana dari pengaruh Anwar Ibrahim dan Anwarinas dan presiden tetapi juga yang DAP. Herannya, herannya, herannya Cakawi ialah kalau kita baca dulu-dulu, baca dulu-dulu dan usra-usra yang kita ikuti, ya. maknanya kalau kita bercampur dengan orang-orang kafir, tidak dibenarkan. Bercampur dengan orang kafir langsung dari segi pahaman pas ketika itu tidak dibenarkan. Tetapi apa yang berlaku, bahkan mereka mengutuk AMNO misalnya ya. yang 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 bersatu dengan MIC yang bersatu ya. dengan MCI tetapi sebaliknya padahal kalau kita lihat ancaman-ancaman yang dibuat oleh pimpinan-pimpinan DAP langkah mayat kudahunu kata pasing ya. misalnya ya. dan kita dengar beberapa perkara lagi yang ditimbulkan yang menyentuh soal pokok soal akidah ya. tetapi soal akidah itu sudah dilembutkan soal akidah itu sudah dibelakangkan yang disebut oleh Ustaz Hassan tadi ya. dan saya rasa uh, departure departure from the urgency. Final line of struggle oleh PAS saya rasa ini kesannya kesannya sangat besar kepada pemimpin besar kepada pengikut besar kepada ahli dan saya nampak pada masa yang akan datang bila kita cerita tentang umat Islam umat Melayu kita cerita umat Melayu di Malaysia saya rasa ini akan memberikan satu kesan yang besar yang akhirnya ...saya tak tahulah siapa yang dipersalahkan. Siapa yang kita nak tunjukkan jari-jari kita... Hmm. ...yang akibat daripada percaturan politik... Hmm. ...telah menggadaikan perjuangan asal itu. Baiklah, kita akan uh, sambung lagi. Tapi uh, saya difahamkan sudah pernah ada pemanggil... ...di uh, talian sekarang ini. Uh, Datuk Ibrahim dari uh, Negeri Sembilan. Assalamualaikum, Datuk. Waalaikumsalam, Sengkawi. Ya, silakan, Datuk. Saya nak meminat, nak cakap dengan peminat saya... yang Mahd Datuk Asal. <laughs> Okey. Yang Mahd <Muhammad> Datuk... <coughs> Assalamualaikum Waalaikumsalam Datuk Saya pun orang politik Datuk Dan saya juga seorang pegaji politik Datuk okay. Tapi saya ada menerima satu tip Daripada Khalid Samad mm -hmm. Ahli Parlimen Syah Alam. Mm -hmm. Mereka kata Datuk keluar ni Bukan kerana nak perjuangkan Islam Kerana Datuk tak dapat jadi intiusah Itu yang dikata oleh Khalid Di dalam CD dia mm -hmm. Dan yang kedua saya nak tanya Datuk Kenapa hmm. lambat sangat Datuk keluar daripada PAS ni kalau Datuk tahu bahawa perjuangan PAS ini hmm. menyeleweng? Hmm. Saya sahabat Datuk daripada Negeri Sembilan Datuk, hmm. mohon beri penjelasan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Selamat Terima kasih. banyak-banyak Datuk Ibrahim dari Negeri Sembilan Jadi dah mula panas sebenarnya perbincangan kita. Jadi dua persoalan yang cukup menarik sebenarnya dikemukakan oleh Datuk Ibrahim dan ruang dan juga gelanggang yang cukup jelas sebenarnya bagi apa ni Yang Berhormat Dr. Hassan Ali untuk menjawab persoalan yang dibangkitkan. Apapun kita akan berehat seketika dan talian terus kami buka kepada anda di 093 7008. Rehat buat seketika. Kami Realiti Menjejaki Masa Meninjau Peristiwa Paparan Kronika Kembara Kehidupan Pelbagai keunikan juga pengalaman menarik dari dalam dan luar negara. Segalanya disorotkan selama setengah jam dalam jurnal bernama Setiap Ahad, jam 9.30 malam, hanya di Bernama TV. Jawi adalah warisan bangsa Melayu silam yang digunakan secara meluas pada zaman dahulu dan masih dapat dilihat sehingga ke hari ini. Tulisan Jawi harus diterokai kehebatan dan keagungan oleh generasi masa kini agar warisan Melayu yang tersimpan hampir seribu tahun dapat dikembangkan dan dimajukan. Marilah bersama kita menyemarakkan perjuangan penggunaan tulisan Jawi. Kembali semula, Hello Malaysia di Bernama TV. Baiklah, sebelum apa ni Datuk Dr. Hassan menjawab persoalan yang dibangkitkan oleh Datuk Ibrahim dari Negeri Sembilan. Kita ambil dulu satu lagi panggilan yang sudah pernah bersiap sedia di talian sekarang ini. Saudara Aziz Rahman, dari Kuala Lumpur. Assalamualaikum, Zees. Assalamualaikum eh uh, Syeikh dan ya. juga uh, Datuk dan juga Ustaz. Uh, <coughs> saya uh, berpendapat bahawa tidak salah untuk kita di dalam negara demokrasi ini untuk kita berjuang dalam mana-mana uh, parti politik sama ada yang uh, dengan asal dengan wadah Islam ke ataupun yang wadah uh, ke kebangsaan ke apa. Tetapi di sini Datuk, apa yang saya amat sedih sikitlah. Bila mana kita dapati bahawa macam tu utamanya masyarakat Islam kita mutakhir ini telah dikelirukan dengan uh, pemahaman bahawa fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh ulama-ulama yang berpandu kepada Al-Quran dan Hadis itu tidak boleh diterima ataupun itu uh, wajar dipertikaikan ataupun wajar diketepikan. Dan sebaliknya pendapat-pendapat peribadi yang berkaitan kononnya berpengetahuan bidang takawan Islam yang hmm. mana kita kita belum tentu lagi bahawa setakat mana tahap keimanannya tahap tahap uh, amalan syariahnya macam mana tetapi kita lebih berpegang dan meyakinkan bahawa oh inilah sebenarnya lawan kepada ulama apa ni fatwa yang dikeluarkan oleh ulama-ulama yang berpandukan kepada al-Quran dan hadis. Hmm. Jadi di sini kekeliruan ini di di ditimbulkan di oleh sekumpulan pe, pejuang-pejuang politik yang berlandaskan Islam. Jadi saya rasa di manakah uh, akan ada garis penentuannya bila mana sebab kita nak nak, nak tunggu bala turun tu saya rasa itu agak lambat sebab Tuhan masih lagi memerhati Allah SWT masih lagi memerhati ting tingkah laku mereka ini tapi di manakah akhirnya nasib-nasib umat Islam yang di dalam kekerewaan ini dan siapa yang perlu bertanggungjawab? Uh, Uh, saya mohon uh, pendapat Datuk terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Uh, uh, Adis uh, Draman dari uh, Kuala Lumpur dua lagi persoalannya menarik. Tapi uh, sebelum apa ni kedua-dua tetamu kita menjawab. Saya nak berkongsi juga sesuatu yang menarik bersama dengan uh, Ustaz Hasan Basri. Ini pandangan umum, ya. PAS dari segi uh, kealiannya, dari segi uh, sejarah penubuhannya, sepatutnya secara logiknya PAS harus menjadi satu parti yang cukup dominan dalam pakatan rakyat. Tetapi apa yang terjadi sebaliknya? PAS dilihat mudah mengikut telunjuk rakan-rakan lain dalam pakatan. Terima kasih. Pertama, saya nak nak memetik uh, suatu, kalau kita sebut sebagai ukapan dalam ketika uh, almarhum Profesor Dr. Zulkifli Muhammad, uh, timbalan yang dipertua PAS pada tahun 1964. Bila saya terbaca, saya melihat, walaupun 1964 itu saya masih lagi kanak-kanak, hmm satu peringatan yang telah dilontarkan oleh almarhum Profesor Dr. Zulkifli Muhammad. Kenapa PAS hari ini menjadi parti walaupun 60 tahun tetapi akhirnya apabila bersama dengan pakatan saya tak suka menggunakan pakatan rakyat. Kerana pakatan rakyat ini bukan mewakili rakyat. Tetapi itu sebahagian daripada psikologi. Seolah-olah rakyat bersama dengan pakatan. Hmm. Saya suka memanggil dengan pakatan pembangkang. Hmm. Sebab persoalannya, apa saja yang dibuat, hmm. baik yang baik pun dibangkang, dibangkang, dibangkang dan dibangkang. Hmm. Sebab itu, balik pada persoalan tadi. Apa berlepas ini, walaupun 60 tahun berjuang yang sepatutnya dominasi dalam dalam pakatan pembangkang. Tapi kerana apa tidak mendominasi, berbeza. Sebab itu kadang-kadang ada rakan-rakan bertanya. Kenapa Ustaz hari ini uh, bersama dengan Bersan Nasional uh, dan UMNO, apakah itu sempurna? Saya tidak menyatakan UMNO dan Bersan Nasional itu sempurna. Hmm. Sebab kita semua tidak sempurna. Allah pun sebut dalam hadis kudusi Tukhti Unna bin Laili Wanar. Hmm. Kamu bersalah malam dan siang. Kan? Maknanya kalau nak mengambil kira dari sudut apa yang berlaku dalam Barisan Nasional AMNO walaupun dia bersama Barisan Nasional tapi AMNO mendominasikan okay. Barisan Nasional. Yeah. Berbeza dengan PAS. Saya nak memetik pasal apa? Kata almarhum Profesor Dr. Zulkifli Muhammad. Dia kata, ingatlah waktu itu tahun 64. Kadang-kadang ahli-ahli PAS pun sendiri tidak membaca. Sebab itu mereka terkiak-kiak dalam apa apa yang berlaku. Dia kata ingatlah. Kemenangan akan meleborkan jawatan. Dan jawatan ini akan melahirkan anak-anak kalau-kalau yang berhormat datuk sebut dalam pas kita panggil parasit parasi hmm. maknanya hari ini dengan kemenangan empat buah negeri sebelas bulan di Perak hmm. akan meleburkan berbagai-bagai jawatan dan jawatan yang kita tengok pada hari ini apa boleh timbalan presiden hmm. ha, yang yang menang dengan mengalahkan hmm. ustaz Nashruddin Maisa yang dipecat hmm. uh, daripada Majlis Syura 13 Januari hmm. semalam baru umum kan maknanya di sana dengan jawatan-jawatan ini mereka nampak tambah-tambah ke putera jaya, putera jaya, putera jaya yang menyebabkan akhirnya inilah anak-anak. Lalu apabila PAS tidak mendominasi pakatan pembangkang yang sepatutnya kalau kita bercakap tentang prinsip Islam tahaluf asyasi sebagai contoh kerjasama tahaluf asyasi Nabi sallallahu alaihi wasallam mendominasikan maknanya mengetui tahaluf asyasi. Sebab itu Tuan Haji Syakir ini, saya tertarik bila PAS tidak mendominasikan, tidak mengetuai Pakatan Pembangkang dan hatta sekalipun harapan PAS nak meletakkan apa ini, Presiden yang menjadi Perdana Menteri merupakan angan-angan kosong. Walaupun mereka membuat kempen uh, hijau Keputera Jaya, perhimpunan hijau Keputera Jaya. Apa makna PAS membuat himpunan hijau Keputera Jaya akhirnya bukan Presiden PAS yang akan menjadi Perdana Menteri. Baik lalu sebab itulah saya nak sebut akhir juga dalam arti kata terhadap kita membincangkan tajuk ini iaitu saya saya teringat uh, apa ni dalam satu tulisan daripada doktor Munir Ghadaban dalam satu buku yang bertajuk atahalf At asia si fil islam kerjasama yang yang dilahirkan walaupun syekh doktor Munir Ghadaban ini bercakap soal tahluf as asia bukan dalam kata, konteks politik di Malaysia tapi kalau mengambil daripada politik di Malaysia, dia kata At-Tahluf Asias ini ada kalau hukumnya haram di atas tiga perkara. Pertama, kata Asyik Dr. Munir Ghadaban dalam kita At-Tahluf Asiasi fil Islam, dia kata apabila tahluf siasi ini yang boleh membawa kepada perpecahan umat Islam. Dan kita tengok pada hari ini, sedang penonton tengok hari ini, perpecahan apabila PAS bersama dengan DAP, apabila pas bersama dengan parti keadilan yang akhirnya pas hanya mengikut hmm. dan selalu daripada sana timbul perpecahan isu kalimah Allah sebagai contoh pimpinan hmm. pas yeah. sendiri pun tidak bersetuju tidak bersepakat dalam hmm. kalimah Allah ha? ada yang bersetuju mereka awang yeah. Mursyidul am antaranya bersetuju bahawa orang bukan Islam boleh menggunakan kalimah Allah hmm. ha? presiden pas bersetuju dengan dengan meletakkan berbagai syarat ha? ketua dan ulama pas menentang timbalan Mursyidul am pas Profesor Dr. Harun Din menentang dengan menggunakan satu kalimah yang cukup keras. Siapa yang membenarkan orang bukan Islam, orang Islam menggunakan orang bukan Islam menggunakan kalimah Allah, maka kufur, syirik dengan satu pendekatan yang cukup keras. Hmm. Maka sebab itu kata Asyik Dr. Munir Ghadabat, sedang penonton sekalian, kalau prinsipnya hari ini boleh menembakkan umat Islam berpecah belah. Yeah. Dan yang keduanya, kata Asyik Dr. Munir Ghadabat, dia kata dengan tahluf asasi hukumnya haram Apabila tahluf siasi ini Menyebarkan, menyuburkan fahaman fahamannya sesat ya. Antara fahaman yang sesat Membenarkan orang bukan Islam menggunakan kalimah Allah Menyebarkan LGBT Menyebarkan pluralisme Menyebarkan liberal ha, Iaitu fahaman yang memberi kebebasan hmm. Ini akhirnya menyuburkan Maka sebab itulah ya. Apa dikaitkan Kenapa PAS tidak dominan dalam. Dalam, dalam pimpinan Yang saya nampak ini Apabila PAS hari ini Bukan lagi dikuasai oleh golongan ulama' PAS bukan dikelola golongan-golongan yang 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 walaupun meletakkan kepimpinan ulama apabila PAS dipimpin hari ini golongan-golongan setengah menyatakan puak-puak awarinas yang kita sebut sebagai golongan parasit yang kita boleh buktikan dalam kepimpinan PAS pada hari ini terkotang kanting presiden PAS sahaja yang datang daripada kepimpinan ulama timbalan presidennya siapa Mak Sabu. Naik presidennya siapa? Husam Musa. Naik presidennya siapa? Mahfuz umur naik presidennya Salurin Ayub. Siapa Siapujatan kuasa Khalid Samad yang membenarkan penggunaan Kalimah hmm. Gerai dan seumpamanya. Dia sebut uh, Khalid Samad. Jadi uh, ter terpaksa lah apa ni? Saya tahu Datuk Hassan dedah persoalan. Jadi bangkitkan oleh uh, apa Datuk Ibrahim dari uh, Negeri Sembilan dan juga Aziz uh, Abang Duraman dari Kuala uh, Lumpur. Pertama sekali uh, terima kasih Datuk Ibrahim dari hmm. Negeri Sembilan. Uh, orang politik juga dengarnya. <laughs> Okey ya uh, saya keluar Uh, perkataannya bukan saya keluar Saya dipecat ya. Saya dipecat Okey, saya dipecat daripada PAS Kalau misalnya Khalid Samad mengatakan Oleh kerana saya frustrated Tidak dapat menjadi Menteri Besar Maka saya mengambil tindakan-tindakan Yang akhirnya saya dipecat Itu fitnah Bayang, fitnah datang daripada seorang pemimpin PAS Fitnah datang yang katakan nak menegakkan Al-Quran Sunnah yang bersandarkan Al-Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Bayang datang daripada pemimpin PAS yang nak menegakkan kehidupan yang bersendirikan Islam. Bayang datang daripada pemimpin Islam yang nakkan moral masyarakat, moral ahli, akhlak, penyokong kita berada dalam tahap yang dapat diterima yang moral yang bersandikan Islam. Inilah manusia yang wakil Khalid Samad ini bukan seorang dalam PAS, bukan seorang. Ramai lagi dalam PAS yang klon Khalid Samad ini. Dan saya nak menyebutkan Dato Ibrahim bahawa saya dipecat daripada PAS, hmm. saya tidak pernah terlibat dalam mana-mana jenayah syariah. Saya tidak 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 pernah terlibat dalam meliwat orang. Saya tidak pernah terlibat dalam judi, saya tidak pernah terlibat, terlibat dalam minum keras, saya tidak pernah terlibat dalam berbagai-bagai yang dinamakan jenayah syariah. Dalam ini menjadi syariah sekurang-kurangnya ada 44 jenayah syariah. Saya tidak terlibat dalam satu pun. Tetapi saya nak menyebutkan, uh, bukan itu. Saya di, di, dibuang daripada PAS, dipecat oleh kerana saya nak mempertahankan Islam. Saya nak memperjuangkan Islam. Saya nak memperjuangkan orang Melayu. Saya nak juga memperjuangkan kehidupan umat Melayu yang bersandarkan kepada Islam. Contoh, saya mengambil tindakan sebagai exco Kerajaan Negeri Selangor yang diberi portfolio hal ehwal Islam, saya nak mencegah arak, saya nak mencegah judi, saya nak mencegah rumah urut, saya nak mencegah uh, cyber cafe yang di dalamnya boleh dipersoalkan banyak hal dan saya nak mencegah berlakunya yang perlembagaan persetujuan tidak membenarkan, yang enactment tidak membenarkan apa dia? penyebaran agama lain kepada orang Islam. Itu yang saya nak cegah melalui peristiwa yang namanya DUMC. Hmm. Jadi, akhirnya saya dipecat. Dalam mesyuarat-mesyuarat saya sebutkan, tetapi orang tak mendengar saya. Pimpinan hmm. tak mendengar saya. Bahkan pimpinan arwah Rinas, yang namanya Parisit-Parisit, memang memekakkan telinga. Asal saya sebutkan kekurangan kurungan Pakatan Rakyat, mereka tak beri respon. Mereka tak mau bagi respon. Itulah yang saya alami. Persoalan hmm. yang kedua sekarang ni ialah, tentang kenapa lambat hmm. saya keluar daripada pas. Bila saya dilantik menjadi exco Kajian Negeri Selangor, saya saya tak tahulah dalam kepala saya saya nak mengambil kesempatan negeri yang kaya raya seperti Selangor, negeri nombor satu daripada prestasi ekonominya, saya nak menentukan orang Islam bertapak orang Melayu bertapak dengan tapak yang ada yang telah diletakkan dalam dasar ekonomi baru dalam penstrukturan masyarakat dan sebagainya yang saya sama-sama terlibat semasa saya bekerja sebagai pegawai takbir dan diplomatik PTD satu masa dahulu. Jadi bila saya ada sedikit kuasa, sikit kuasa itu, selama ini impian-impian yang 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 dibuat semasa saya menjadi pegawai kerajaan yang menyentuh soal polisi, pelaksanaan dan sebagainya ketika itu tidak dapat dibuat. Bila saya ada kuasa saya nak buat. Tapi pengaruh daripada DAP DAP menentang pengaruh daripada PKR PKR menentang yang sedihnya Datuk Ibrahim orang PAS sendiri pimpinan PAS termasuk terutamanya Khalid Samad menentang saya habis-habisan. Jadi sebab itu yang akhirnya uh, mencangkawi uh, saya ingin uh, menyebutkan bahawa ya uh, uh, tekanan saya nak jadi menteri besar. Kalau tengok dia punya susunan kerusi yang dimenangkan di Selangor 15 13 8. Ya. 15 uh, PKR menang. Um, 13 DAP menang pas 8, pas dah ada menteri besar di Kedah, pas dah ada menteri besar di Kelantan, takkan dengan 8 itu pas nak menambahkan lagi menteri besar di Selangor ya. saya fikir itu tidak logik sama sekali, ya. jadi uh, Al-Khalid Samad ni masuk dalam kumpulan manusia yang hilang logik hilang fikir dan disebarkan pula Datuk Ibrahim dapat risalah ah, itu disebarkannya indeed. saya akan tanya dia insyaallah nanti Misa bila jumpa Allah Subhanahu nanti slot uh, di uh, yeah. kita diarah untuk uh, berehat uh, yeah. seketika nanti uh, kembali nanti <laughs> apa dia ustaz uh, boleh <laughs> sambung daripada Haji apa wajib yang ya, dia suarakan oleh wajib. Yang berhormat. Ahmad uh, Datuk Dr Hasan Ali baik kita berehat seketika tetapi anda jangan ke mana-mana kembali semula bersama kami di Hello Malaysia insyaallah isu semasa. Jadi saluran pelbagai suara. Segalanya baru dan benar di Berita Bernama TV. Eh, tengah SMS siapa tu? Ayah, Bu. Saya tengah semak saman kereta, Ma. Semak saman? Pakai telefon saja. Senang je. Saya pakai SMS. Saya hantar ke my SMS 15888. Bukan setakat semak je tau. Banyak lagi. Ya? Apa lagi? Eh, kamu boleh semak keputusan SPM dan STPM anak kamu. Semak status PLKN. Buat aduan. Semak status MyCard. Dan banyak lagi. Tak payah beratur panjang. Minyak kereta pun jimat. <tuh -tuh. Dayari www.mysms.gov.my My SMS 15888 mudah dan ringkas. Ekonomi dunia. Berita terkini. Isu semasa. Segalanya baru dan benar hanya di Berita Dunia. Terima kasih anda masih lagi bersama kami di Hello Malaysia bernama TV. Kita masih lagi bercakap tentang PAS, politik atau agama. Dan masih lagi bersama dengan dua tetamu yang cukup istimewa yang berhormat. Datuk Dr. Hassan Ali dan juga yang berbagai Ustaz Hassan Basri. Baiklah, ada lagi persoalan-persoalan yang perlu dijawab oleh tetamu-tetamu kita. Tapi kita ambil dulu uh, pemanggil yang ada di talian sekarang. Ini Tuan Haji Dalan dari uh, Kuala Lumpur. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ustaz. Waalaikumsalam. Ini, ini Sabir, dengan uh, politik uh, pas ini, hmm. dalam pemerintahan negara ni, dia banyak dasar-dasar negara. Hmm. Dasar pelajaran, dasar luar negeri, dasar pertahanan negara, dasar ekonomi dan ya. beberapa seratus seribu satu dasar. Hmm. Adakah sama dasar PAS dengan dasar DAP dan PKR nak bercatung dalam pemerintahan negara? Itu yang kuatir saya ada yang akan memangkah ni, dia orang lepas besok ni. Hmm. Kalau kita ada sekarang, kalau kita dah terima Barisan Nasional punya dasar, dah jelas dah. Hmm. Tapi dasar yang akan parti memangkah, memangkah, kita belum tahu lagi. Hmm. Jadi bagaimana pendapat? Cuma saya pendapat panel. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak Tuan Haji Dalan dari Kuala Lumpur. persoalan yang menarik juga dibangkitkan oleh pemanggil kita itu. nak menjawab persoalan yang dibangkitkan oleh Aziz Rahman. Mungkin sebentar lagi saya minta apa ni kedua-dua tamu kita menjawab persoalan ini. Tetapi yang juga satu lagi yang menarik, ini tentang apa dipanggil sebagai fanatik kepartian lah ustaz. Memang itu itu tak salah sebenarnya ada setiap penyokong parti itu akan mungkin ada yang bersifat begitu fanatik dan sebagainya. Tetapi kadang-kadang terlalu fanatik juga boleh menimbulkan kesan-kesan yang negatif sehingga kan kita melihat apa yang dilakukan oleh orang lain itu tidak betul ke semuanya yeah. dan uh, bang kali ini juga satu isu yang mungkin telah melanda banyak uh, terutamanya ahli-ahli pasniki komen uh, ustaz uh, pengalaman ustaz Allah Subhanahu wa taala berfirman wa tzalika ja'alnaakum ummatan wasatuh. Lalu bila kita bercakap soal wasata, wasatiyah hari ini Kadang-kadang ya. wapas tidak melima konsep wasatiyah ini Betul. Kononnya ini adalah merupakan suatu dasar kerajaan hmm. Sebab itu saya sebut tadi hmm. Pakatan Pembangkang, apa sahaja yang baik, dia akan bangkang hmm. Bila kita cakap soal wasatiyah hmm. Di sana ialah kesederhanaan ya. Kita tidak nafikan bahawa Ahli-ahli pas ini, sebab ya, kita bersama dalam pas Datuk bersama dalam pas, saya hmm. bersama dalam pas Dan malam ini saya pun tidak menjangka kita digandingkan bersama atas nama Hasan dua Hasan <laughs> yang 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 merupakan musuh rakan-rakan uh, kita daripada golongan parasit ini. Hmm. Dan saya selalu sebut bukan kerana nama saya Hasan dan Hasan Hasan Ali yang pernah saya ber berkhidmat sebagai hmm. Hasan Ali sebagai Puso Jaya sebagai ketua menanak hmm. tapi sebab kita nak sebut nak kaitkan tadi sebelum menjawab sikit ni hmm. saya nak kaitkan dengan apa yang menjadi hujah mereka hmm. untuk um, uh, apa ni mencari ruang untuk um, menghuduhkan kami image kami ini menyatakan lu oh, Dato Hasan Ali nak jawatan. Hmm. Uh, Ustaz Hasan Basri kejar jawatan. Kita bercakap apa lagi jawatan yang kita nak cari. Hmm. Tapi sebab kerana kita pegang prinsip, prinsip di mana Allah letak prinsip itu. La yukallifu nafsan illa usha wa idha qultum walau Allah sebutkan soalan ah. Allah tidak memberatkan dan hendaklah kamu berlaku adil walaupun kaum kerabat kamu. Maknanya Allah beritahu berpegang pada prinsip walaupun saudara, walaupun adik-beradik yang salah, dia tetap salah. Hmm. Yang benar dia tetap benar. Yang hak dia tetap hak. Yang batil dia tetap batil. Hmm. Tapi persoalan hari ini, pas hari ini sudah cuba membenarkan barang yang batil dan membatilkan yang benar. Sebab itu balik pada persoalan yang yang dikaitkan apa fanatik. Uh, fanatik. Uh, dalam pas ini kalau mengenai pengalaman kita pengalaman kita uh, apa yang disebut sebagai doktrin ya hmm. uh, doktrin uh, dalam usroh mendoktrinkan bahawa inilah Islam mahata doktrin ini hmm. telah di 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 dijadikan sebagai satu amanat walaupun amanat itu kata setengah uh, pas pada hari ini oh ini ada suatu yang dikitar semula. Hmm. Uh, ini suatu yang telah dibangkitkan semula hmm. untuk dijadikan isu. Hmm. Kita nak beritahu isu amanah ini bukan soal kitar semula. Ini isu akidah. Akidah bukan isu kitar semula Al-Quran walaupun lapuk, walaupun turun 1400 tahun yang lepas, tapi itu bukan perkara yang lapuk. Begitu juga soal akidah ini. Kalau kita lihat isu amanah itu sendiri betapa dahsyatnya doktrin fanatik yang saya boleh hafal, kita menentang Amno dan Bersengseng bukan kerana namanya AMNO dan Barisan Nasional. Kita menentang AMNO dan Barisan Nasional kerana ia mengkerakan undang-undang penjajah. Percayalah saudara, kita menentang AMNO dan Barisan Nasional. perjuangan kita adalah jihad. Derma kita adalah jihad. Hmm. Ha? Ucapan kita adalah jihad dan kalau kita mati, kita mati sebagai seorang syahid maka ucapan ini pun sudah dia sebagai satu fanatik mendoktrinkan PAS itu Islam dan Islam itu PAS. Maka sebab itu kita tak ada hairan. Apa sahaja yang datang bukan daripada kelompok PAS maka dia ada haram. Datang dari PAS halal. Maka inilah dia persoalan yang paling besar yang kita sebut. Doktrin uh, yang menyatakan PAS itu Islam, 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 Islam itu, itu PAS. Sehingga ahli-ahli PAS sendiri tidak melihat Islam itu uh, PAS itu sebagai parti politik hmm. tapi mereka melihat pas itulah islam perjuangan dalam pas adalah islam sebab itu saya tertarik persoalan tadi yang menyatakan bahawa sebenarnya kalau kita lihat ucapan-ucapan kenapa pas tidak bersaorangan selakan dulu kita menekankan pas dengan meletakkan bahawa sesungguhnya perjuangan kita kalah pun menang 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 kalah pun menang tapi hari ini Ali PAS tidak melihat lagi kekalahan itu sebagai satu kemenangan. Okey, Datuk Bang Kali ini. Saya, saya, saya nak, nak, tambah sikit saja lagi hmm. We, hmm. tentang apa yang disebutkan. Tentang fanatisisme ataupun taksub ini, hmm. taksub sampaikan saya rasa dalam dalam usrah usrah pun sebut saja yang lain daripada PAS hmm. Kutu. Hmm. Yang lain daripada PAS ada tempat-tempatnya kafir. Hmm. Yang lain daripada PAS hmm. ada tempat-tempatnya munafik. Hmm. Yang lain daripada PAS tempat-tempatnya adalah fasik. Bayangkan, begitu itu dia punya hmm. dia punya dia punya perkataan-perkataan digunakan hingga ter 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 ter, ter, ter tersemat dalam kepala dalam hati ahli dan penyokong PAS terutamanya bahawa apa juga yang dibuat oleh kajian termasuk fatwa-fatwa hmm. yang dikemukakan oleh mufti hmm. melalui Majlis Fatwa Kebangsaan tidak hmm. diterima oleh mereka. Hmm. Di peringkat negeri fatwa-fatwa peringkat negeri tidak diterima oleh mereka. Pasal mufti-mufti hmm. ini walaupun mereka pengajian mereka lebih tinggi, kelulusan mereka lebih tinggi tetapi oleh kerana mereka berskongkol kononnya dengan UMNO dan Barisan Nasional hmm. maka mereka dianggap sebagai sebagai ulama su'lah ulama yang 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 tidak baik begitu. Hmm. Hmm. Yang kedua yang saya nak sebutkan sampai fanatismeisme ni yang begitu tinggi ya. sampai kan ada pemimpin yang mengatakan Allah mencarut, Allah samsing boleh berkawan dengan syaitan kalau syaitan itu menerima Islam apa ni hmm. boleh diterima lagi dan disokong lagi hmm. dan kalau misalnya bukan sokongan begitu ditunjukkan betul-betul hmm. dalam bentuk bentuk perbuatan bentuk amalan bentuk hmm. penceritaan bentuk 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 apa pun ditunjukkan tentang degree atau darjah-darjah pada -darjah risisma saya nak mengakhirkan dan mengatakan ya hmm. sehingga kan ya, saya dipecat daripada pas saya dulu uh, naik presiden PAS. Saya dulu pesuruhjaya PAS. Bila Mereka. saya dipecat, minta maaf saya sebut dekat sini. Hmm. Uh, Datuk Ibrahim, saya dah sebut juga dengan uh, teman tadi yang uh, uh, yang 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 menanyakan tadi ya. Aziz Rahman ya. uh, uh, dan hmm. Tuan Haji Dahlan Tuan juga Dhamil. yang katakan ya. bila saya dipecat tak ada seorang pun datang menjalin hubungan ukhuwah yang sudah terjalin begitu lama. Tak ada seorang pun datang nak melihat saya dan keluarga saya. Tak ada seorang pun nak menanyakan kepada saya apa perasaan saya bila saya dipecat. Tak ada seorang pun hmm. lari daripada saya sebab hmm. keluar daripada pas artinya Hasan dah kotor. Hmm. Keluar daripada pas artinya Hasan seolah-olah sudah murtad. Hmm. Ini ini ini. Bayangkan sampai begitu sekali ya. Ini hmm. inilah racun-racun yang ditanamkan. Saya nak nyerukan kalau inilah yang dipegang, kalau inilah pegangannya, yang saya tunjukkan kepada ahli dan pendukung empat bayangkan bila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala bayangkan adilkah kita menghukum orang hmm. adilkah kita menjatuhkan hukuman Allah mengambil tugas Allah Subhanahu wa taala menjatuhkan hukum orang itu kafir orang itu fasik orang itu dan sebagainya dan sebagainya dan sebagainya hmm. jadi inilah saya rasa perkara yang perlu pas dalam keadaan sekarang ni hmm. memikirkan semasak-masaknya hmm. sebab apa juga keputusan yang dibuat oleh pimpinan PAS, ekorannya adalah kepada ahli. Ekorannya adalah kepada penyokong yang bilangannya melebihi satu juta orang. Takut-takut di sisi Allah Subhanahu Wa Taala mereka semuanya dikelompokkan dalam kelompok mereka yang tidak selari dengan apa yang dikendaki tabiat kehidupan sebagai seorang Muslim yang baik. Kalau begitulah nasib yang menimpa yang berhormat Datuk Dr. Hassan dan juga Ustaz Hassan. Kalau itu nasib Dua Hassan agaknya apalah nasib yang akan diterima oleh Nasiruddin <laughs> Hari ini dia juga uh, telah pun di apa ni di dilucutkan di jawatannya uh, dalam ahli uh, Majlis Syura dan saya percaya bahawa dia juga mungkin akan menerima nasib seperti apa yang uh, diterima oleh uh, Dato' Hasan dan Saya ingat bukan Ustaz. mungkin lagi dia akan menerima nasib itu bahkan saya... dah dimainkan hmm. beberapa bulan yang lalu pun sudah dimainkan melalui Facebook, melalui Twitter, hmm. melalui uh, portal dan sebagainya hmm. uh, tentang dah menjatuhkan inwendo inwendo sudah dibuat, hmm. menjatuhkan personaliti sudah dibuat, hmm. character assassination sudah dibuat, bayangkan hmm. seorang yang paling hebat agamanya, ya. seorang yang mempunyai pemikiran yang matang dalam umur yang muda begitu hmm. almarhum datuk Noor mempunyai uh, kata orang komitmen mempunyai confidence kepada anak muda ini hmm. hingga melantik beliau sebagai setiausaha agung PAS hmm. dalam usia yang sangat muda yeah. oleh kerana uh, kebolehan kemampuan potensi yang ada kepada anak muda ini tetapi hmm. oleh kerana pengaruh DAP pengaruh hmm. Anwar ibrahim yang dikatakan begitu oleh penulis penulis hmm. sekarang uh, an anwar apa ni nasruddin nampaknya tidak bertempat dalam satu parti yang wadahnya adalah Islam. Anehnya apa ya. ni Ustaz Hasan? Ya. ya, sebelum ya. tu ya. Uh, Ustaz. Ya. Uh, Ustaz uh, ya. Bang anehnya uh, kerana mungkin Nashruddin sekali lagi dikaitkan dengan apa yang dilakukan oleh Yang di Perdana Menteri. Kita lihat bagaimana dia ...berada bersama dengan Perdana Menteri... ...ketika yang amat berhormat Perdana Menteri... ...mengadakan misi kemanusiaan di Gaza. Itu satu contoh yang baik. Dan sebelum itu pun, dalam satu misi di Mekah... Mekah ...kalau tak silap ia, saya pun... Ulamak. ...dia pun turut berada di sana. Bangkal inilah dua alasan yang konkret... ...untuk PAS menolak Nasyaruddin. Ya, sebenarnya dalam isu-isu memecat, pecat-memecat ini... Uh, ...atas nama apa pun... Uh, ...sebab kehadiran Ustaz Nasyaruddin Ma'isah... Hmm. Bersama dengan Perdana Menteri Walaupun atas nama misi kemerasuan di Gaza Betul. Sepatutnya PAS menyambut dengan baik hmm. Tetapi difitnahkan oleh ketua pemuda PAS memperlekehkan sebagai hipokrit dan seumpam. Ya. Ini jelas menunjukkan sifat tidak baik apa sahaja hmm. atas nama Ahnu dan Bersenar-senar atas nama PM semua tidak baik. Hmm. Lalu mengambil tindakan memecat Ustaz Nasharudin Maisah. Hmm. Saya nak sebut isu pecah ni sebenarnya sebab itu. Saya melihat PAS ini bukan bukan Islam, bukan berpegang pada sebenar-benarnya Islam. Hmm. Kalau mengaikan tajuk kita politik ya. ataupun Islam. Hmm. Kalau kita balik pada persoalan per Islam hmm. Bagaimana kalau Allah nak memecat iblis daripada syurga Allah pun? Allah menghantar surat tunjuk sebab. Allah minta iblis beri sebab. Hmm. Lihat dalam surah Al-Araf. Bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintah para malaikat untuk memberi sujud kepada Adam alaihissalam, semuanya sujud hmm. Al kecuali iblis lam takun Dalam surah Al-Araf yang ke-11. Kecuali iblis, dia enggan, dia tak mau sujud. Kemudian bila iblis tak nak sujud, Allah tanya kepada iblis, qala ma manaka alla? Bagaimana kalau kita nak kaitkan dengan isu memecah ni dengan ayat sebab itu al-Quran. Walaupun pas menjadikan al-Quran ikutan tapi kenapa isu pecat memecat tidak mengambil daripada ikutan Al-Quran? Hmm. Allah nak pecat iblis, Allah nak halau iblis, Allah tanya minta sebab. Allah menyatakan Allah berfirman, "Qala ma manaka Allah?" Hoi iblis, pasal apa engkau tak mau sujud kepada Adam? Sedangkan ini perintah daripada aku. Apa jawab iblis? Qala ana khairun minhu khalaqtani min nar wa akhlqtahu min tin. Iblis kata sebab aku tak nak sujud kepada Adam pasal aku ni lebih baik daripada dia kerana aku dijadikan daripada daripada api. Nak menjawab kadang-kadang orang pas tak terima orang lain pasal dia rasa hebat. Hmm. Padahal dia sendiri Pada dia hebat. Sehingga diperlekehkan guru sekolah rendah. Sedangkan dia datang bersekolah rendah. Bukan datang-datang datang terus masuk Al-Azhar University. Hmm. Datang daripada sekolah rendah. belajar hmm. Belajar mengenali, mengajar. Tapi perlekeh guru sekolah rendah. Hmm. Ini yang kita bimbang takut. Kita sama macam. Anta fiha fakhruj inna kami nasa. Takabur. Iblis takabur. Hmm. Aku lebih baik daripada. Qala ana khairu mihu khalaq tani minar, Wa khalaq tahu miyumtin. Sedangkan Adam daripada tanah. Mana mungkin. Itu pun Allah subhanahu wa ta'ala minta sebab. Memecat Datuk Hassan Tidak dihantar suat tunjuk sebab Memecat Ustaz Nasharuddin Tidak dihantar 13 hari bulan Terus pecat ya. Ini persoalan Pas apakah Islam Ataupun parti politik Okey, Nanti kita sambung lagi Persoalan yang menarik sebenarnya Kita berehat sekali lagi Dan kembali nanti Kita hampir-hampir Berada di penghujung Hello Malaysia panama today every weekday from 9 a.m onwards for the latest news lifestyle stories interesting personalities only on panama tv Sebuah transformasi negara ke arah memperkasakan perkhidmatan awam Pusat Panggilan 1 Malaysia 1MOCC melalui lima saluran komunikasi Telefon, SMS, Faksimili, email, media sosial Bagi sebarang pertanyaan, aduan dan cadangan Melangkaui ekspektasi rakyat 24 jam 7 hari seminggu Ke arah memaitabatkan Malaysia di pesada dunia Cepat, mudah, tepat Hanya satu nombor 038000 8000, -8000. girang gemilang atau penuh kecundang. Paparan kegairahan, laporan sukan dan persempadan, wadah bertenaga dan terkini. Sukan at Bernama TV. Hello Malaysia di Bernama TV. Tak banyak lagi masa yang tinggal sebenarnya. Daripada apa yang berlaku Datuk dr. Hasan dan juga ustaz Hasan. Abang kali menarik. Apakah PAS sebenarnya takut kepada orang-orang yang bijak untuk berada dalam parti mereka kerana ini mungkin satu ancaman bukan sahaja kepada PAS tetapi juga kepada keseluruhan pakatan pembangkang agaknya. Okey. E, inilah ancamannya dua. Yang pertama kepada parti PAS sendiri, e, ustaz Hasan ini dianggap sebagai duri dalam daging. Okey, yang besarnya dalam Pakatan Rakyat, kalau kita tanyakan kepada Kalpal Singh misalnya, tanyakan kepada Ling Guan Eng, tanyakan hmm. kepada Ling Kit Siang pun saya rasakan duri-duri-duri-duri dalam daging. Tanyakan kepada Ketua Pembangkang hmm. yang selalu disebut hmm. uh, Anwar Ibrahim pun saya rasakan duri-duri-duri-duri-duri dalam daging. Itu, itu kedudukan dia. Okay. Jadi, jadi sebab itu saya rasa, bagi saya lah, bagi saya... Uh, untuk berjuang membawa Islam ini sebagaimana datuk ibrahim menyebutkan tadi ya. wadahnya bukan pas saja ya. dalam keadaan sekarang ini saya nak bagi tahu ya ada beberapa ulama setengah daripada ulama itu pernah menjadi ahli majlis syura pas ahli majlis syura pas mengatakan bahawa sekarang ini dalam konteks sekarang ini kalau kita memilih pakatan bermakna kita memilih sesuatu yang bahaya bahaya kepada negara dan bahaya kepada umat dan bahaya kepada kelangsungan umat dan juga uh, saya mendapat tahu daripada teman-teman bahawa uh, bekas ulama-ulama uh, besar di Kedah ya. yang merupakan ulama pas juga Uh, uh, berpendapat pendapat yang sama hmm. bila mereka tengok perpegangan perpegangan yang berlaku termasuk saya merasakan hmm. mereka pastinya tidak menyetujui hmm. tindakan untuk memecat Ustaz Nasaruddin. Nombor dua, ialah, uh, saya nak menyebutkan Ustaz Nasaruddin masih muda dia masih muda lagi yeah. jauh lebih muda daripada saya dan uh, t, uh, bu, muda juga dibandingkan dengan usia saya yeah, yeah. uh, agaknya dia sama muda dengan <laughs> okey uh, jadi maknanya uh, kemudahan itu harus digunakan dan dia mempunyai potensi yang besar maknanya tak ramai orang dalam pas yang mempunyai kebolehan menganggarap bahasa dia boleh bercakap dengan orang timur dia boleh bercakap dengan orang barat eh, ini, ini satu benda yeah. dan exposure yang dia ada terutamanya dalam gerakan-gerakan Islam di dunia ini yang menyebabkan dia membawa perdana menteri misalnya hmm. bersama-sama ke Mekah bersama-sama ke Palestin. Saya rasa dia mempunyai ada peranan. Saya tak tahu tapi saya rasa jangkakan dia ada peranan di situ hmm. yang mendekatkan perdana menteri kita dengan masyarakat-masyarakat di Timur tengah, tengah. Dan akhirnya saya nak menyebutkan tentang Ustaz Nasiruddin ni, hmm. mengenali beliau. Saya kenal beliau, rapat dengan beliau. Hmm. Jadi pada saya oleh kerana kita satu boat ni, satu boat sekarang ni, yeah. boat kita ni <laughs> alhamdulillah boat kita belum karam Betul. lagi. Yeah. Boat kita menuju satu pulau yeah. sekarang ni. Hmm. Saya merasakan boat kita ni tidak lain dan tidak bukan inilah masanya hmm. kita bawa manusia-manusia yang nak karam dalam pas bawa manusia-manusia yang nak karam yang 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 dalam pakatan rakyat terutama dalam PKR itu masuk dalam bot kita ni sama-sama masuk dalam bot kita ni. Walaupun kita menungkang arus berapa deras arus pun kita nak pergi kepada kepulauan yang bahagia. Bahagia yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala melahirkan satu masyarakat yang disebut baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negara yang aman dan damai dalam kerana Allah sentiasa mengampunkan kita. Alhamdulillah. Ustaz Hasan, secara pribadi saya melihat pas tidak akan pinjang kalau berdiri atas kaki sendiri sebenarnya. PAS ada kekuatannya yang tersendiri. Tetapi PAS tidak berani untuk menonjolkan kekuatan itu. Apabila berada dalam pakatan pembangkang, mereka lebih sebagai, saya tak panggil ayam jantan lah, mungkin ayam betina agaknya. Terima kasih. Uh, sebenarnya itulah realiti apa yang berlaku ketika PAS bersaorangan. PAS bergerak secara bersendirian. Sebab asasnya PAS bila bergerak secara bersendirian sebagai sebuah parti politik, bukan semata-mata untuk menang sebab susah menang ini pimpinan-pimpinan PAS selalu mendoktrinkan dengan satu firman Allah Subhanahu wa taala qulillahu mamalikal mulki tu'til mulka man tasha huwa tanzu al mulka mimman tasha wa tu'azzu man tasha wa tuzillu man tasha biadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir ayat ni pegangan kita waktu PAS bersaorangan apa ayatnya qulillahu mamalikal mulki tu'til mulka man tasha Katakan kerajaan ini milik Allah, Allah berkuasa pada siapa yang Allah nak beri. Dan Allah berkuasa kerajaan siapa yang Allah nak tarik. Allah berkuasa siapa yang Allah nak mulia. Allah berkuasa siapa yang Allah nak hina. Hari ini, pas tidak menjadi lagi ayat ini sebagai suatu motivasi dalaman. Soal kerajaan Allah boleh beri siapa pun. Walaupun pas bersorangan. Bila pas bersorangan, saya cukup yakin. Eh, musuh pun respect, oh. orang sahabat pun respect. Sebab pas konsisten, ucapannya konsisten, hmm. tindakannya konsisten. Apa saja isu yang mencabur Islam, hmm. pas bangkit. Saya masih ingat lagi ketika kriket pasukan Israel datang. Ya. Pas bangkit, kita berharap. Hmm. Tapi hari ini apabila ada orang hmm. nak menjaga Israel, pas akhirnya mencari hujah mencari dalil hmm. untuk membenarkan oh. tindakan yang tidak baik. Ini. Betul. Sebab, ah, itu, ya, ya. sebab itu saya nak sebut sekali. Ya. Ha, sebab itu Syed telah sebutkan sebab kemelai mengaitkan isu ni akhirnya apa saja isu Ustaz Nasharudin hmm. ha, walaupun dilihat sebagai orang yang hebat ya. tapi puncanya apa bela Ustaz Nasharudin pas dan ulama-ulama nak mengajak balik kepada Islam hmm. untuk mewujudkan yuji. Saya masih ingat ni Tuan Haji. Ha? yang menjadi retetan daripada pemecatan Ustaz Nasyaruddin. Bukan isu baru nak pecat ya. Ustaz Nasyaruddin ni. Ya. Apabila UG, dan kita harus lihat UG ini, Unity Government, ini diputuskan oleh Majlis, majlis Mesyuarat Syurah Ulama. Waktu itu Datuk Dr. Haruddin mempenguruskan lalu memutuskan supaya melihat ancaman, kalau ditanya tentang soalan tadi. Hmm. Ha? Dasar dah baik, memang kita tak nafikan dasar hari ini, dasar pendidikan guru, walaupun perkataan pembangkang hmm. kata kalau kita menang hmm. kita nak mengangkat martabat guru. Hmm. Apa lagi martabat guru nak diangkat. Sedangkan hari ini, guru masuk 8 tahun terus naik pangkat. 8 tahun terus naik pangkat. Ya. Tak dan habis dapat grade 54 gaji hampir 15 ribu. Hmm. Maknanya guru sudah angkat yang kita bimbanglah ancaman. Lalu sebab itu melihat ancaman-ancaman ini maka ulama-ulama dalam pasdor tentang hmm. ancaman di api yang terang-terang mencabar PAS, terang-terang menghina PAS. Ah sebagaimana kita lihat apabila pakatan di dan PAS memerintah Perak 11 bulan. Apa kita lihat? Ya. Hmm. Ngah. Ngah dan ngeh ni. Hmm. Ngah dan ngeh ni dua orang ni. Lalu akhirnya kita lihat di sana bahawa dengan ancaman yang kita bimbang sebagaimana sebut datuk tadi, hmm. ini bukan persoalan tentang dasar tentang apa. Ancaman kalau pakatan pembangkang, ancaman tentang akidah. Kalau akidah yang hari ini Lim Guan in Eng tidak menuntut maaf sehinggakan pasi kata dia tak menuntut maaf sebab apa? pasal dia konsisten hmm. untuk meminta kalimah Allah maknanya kalau pakatan pembangkang menang di mana kedudukan Anwar yang sampai hari ini tetap bertegas mempertahankan orang bukan Islam hmm. boleh menggunakan kalimah Allah hmm. bagaimana kita lihat? Tuan Guru Presiden tidak keluar satu kenyataan, statement pun. Ya. Ha? Dan kita lihat hari ini, walaupun Majlis Syurah Ulama' telah putuskan. Baiklah, ada lebih kurang satu ataupun dua minit saja lagi, hmm. apa ini, uh, Datuk. Ya. Rasanya, pandangan Datuk uh, secara pribadi, ahli-ahli uh, PAS harus berani melihat kenyataan sebenarnya. Harus berani menyuarakan kebenaran dan harus berani menyentuh pakatan yang mereka dukung sekarang ini tidak menepati apa yang okay, dalam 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 roadshow perjalanan kita bersama Ustaz Hasan setiap malam di setiap malam daripada perlis sampai ke johor sabah dan sarawak dan sebagainya saya dah nampak gelombang itu gelombang di mana rakyat termasuk ahli-ahli PAS dan pendukung-pendukung PAS sudah mula mempersoalkan pemimpin-pemimpin mereka. Sudah mula mempersoalkan tindak tanduk pemimpin mereka. Yang saya rasa ini bagus. Hmm. Sampai masanya dah. Sampai ketikanya dah. Yang boleh merubah ini, Syakawi, ialah ahli-ahli PAS dan juga pemimpin-pemimpin PAS yang faham apa yang sedang berlaku dalam parti dan saya merasakan muktamar PAS yang akan datang ni akan menjadi muktamar yang antara yang panas saya merasakan hmm. per -per -per pertentangan di antara golongan Anwarina Separasit ini hmm. dengan golongan ulama golongan pemuda dalam ulama ini yang ingin melihat Islam hmm. uh, itu dimertabatkan yang akhirnya sebelum itu saya nak jawab sikit tuan Haji Dahlan tadi ya. sikit je tentang apakah dia kata banyak dasar-dasar uh, seperti dasar pelajaran ekonomi dasar hmm. luar negeri dan sebagainya apa kedudukannya orang PAS kat situ Sebenarnya saya nak menyebutkan, eh, semuanya tergambar dalam buku jingga. Buku hmm. jingga ini tak ada nak mengatakan, nak mengujurkan negara Islam ah. macam yang dipahami oleh orang-orang PAS. Tak ada. Hmm. Tak ada nak mengatakan mempertahankan Melayu, kedudukan orang Melayu seperti yang dipaham oleh orang-orang yang sedang, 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 sedang dipahamkan dulu-dulu tentang dasar ekonomi baru dan sebagainya. Maknanya, PAS, condong, PAS, taat pas tarik break pas ikut kehendak DAP ikut kehendak pakai PKR dalam satu buku namanya buku jingle yang menjadi landasan perjuangan buku jingle sama sekali mengenepikan perkataan apa apa perkara-perkara yang berkaitan dengan orang Islam berkaitan dengan orang Melayu dan keseluruhan pembangunan yang berdasarkan kepada ciri-ciri humanistik yang bersandarkan kepada agama itu memang tidak ada dalam buku jingle dan kita tidak seharusnya orang pas tidak seharusnya tunduk kepada kemohon buku jingga tersebut. Baiklah, terima kasih banyak-banyak kepada Yang Berhormat Datuk Dr. Hassan Ali dan setinggi-tinggi terima kasih kepada Yang Berbahagia Ustaz Hassan Basri. Dan terima kasih sesungguhnya lah kepada anda yang memanggil kami, memberi pandangan dan juga pendapat. Dan terima kasih kerana anda terus menyokong kami di Hello Malaysia siaran bernama TV ini. Dan insyaAllah di masa-masa yang akan datang, kita akan jemput dua lagi uh, tetamu ini bersama dengan saya di Studio Hello Malaysia kerana banyak lagi persoalan yang ingin kita rungkaikan bila kita bercakap tentang masalah ataupun topik-topik yang berkaitan dengan politik mutakhir di negara kita ini. Baiklah, sehingga kita jumpa lagi. Salam hormat dari kami semua dan seperti biasa juga, ingat Hello Malaysia, ingat kami di Bernama TV. Jumpa lagi. InsyaAllah. laporan sukan dan sempadan, wadah bertenaga dan terkini, sukan at nama tinggi.